Uh, beliau telah mengeluarkan satu kenyataan yang juga agak menarik dan juga satu kenyataan yang kalau zaman dulu disebut oleh PM sebelum-sebelum ni confirm kena bahan mm. iaitu bila saya baca laporan FMT ni uh, I'm looking at the English version no more hardcore poor in KL Melaka and Negeri Sembilan says PM wow tidak ada lagi miskin tegar di KL Melaka dan Negeri Sembilan Assalamualaikum, selamat datang ke episod terkini yes. episod 84 keluar sekejap bersama saya Syaril Hamdan Dan saya KJ KJ, saya nak ucapkan tahniah Tahniah dan uh, happy, bukan happy birthday Happy, apa eh, happy anniversary pun tidak kot Happy one year lah bersama dengan uh, teman sejati KJ di uh, tempat lain ya. Iaitu uh, Hot FM Hot FM ni apa sebenarnya? Terima kasih dia, Hot dia FM, radio yang ke macam mana? Hot FM ni adalah stesen radio nombor satu Malaysia. Oh, dia dia nombor stesen. satu. Oh, okey. Ada orang lagi eh dengar radio ni? Ada, ada. ada. Okay. Macam ada orang dengar podcast okay. lah. Okey, okey, okay. okay. So, uh, Hot FM, stesen radio nombor satu, uh, KS, podcast nombor satu Malaysia. Alhamdulillah. So, kita dominate lah. Ya, yeah, kita dominate. Yeah. Uh, yes, actually, itu sebenarnya Muka uh, di dimahir jenaka kerana pagi tadi. Pagi, Pagi tadi uh, Syahril telah tampil. Saya tampil tu kali pertama ya. saya tampil ke uh, a ya. saya ingat Konti tapi bukan Konti dia buat event sikitlah kat Kita, sikit lah kita buat di uh, dataran di luar. Dataran hmm. dekat Sri Pentas tu. Sri Pentas ya. Uh, dan kali pertama saya cuba acah-acah menjadi suara DJ. Yes, yes. Uh, tapi yang lebih menarik uh, uh, boleh tak kita aduh. play uh, TikTok uh, yang menampilkan tarian daripada Syaril Hamdan. Wow, okay. Wow, okay. not bad, not bad. <laughs> I, don't I don't know, I don't know, I don't know about that. I'm Beli sure lepas. I'll get. Yeah. yeah. But just uh, Sarinka, Cheryl, uh, saya sangat terima kasih kepada. Uh, Tim yang ada di Hot FM bukan hanya AG Johan dan Fafau yang menjadi uh, co-presenter saya dalam crew uh, breakfast tetapi semua Bos-bos producer-producer yang ada kat sana Nazri, Syah, Ijal, Creo eh, semua dia orang, lah. Dia tak sponsor KS. Tak, tak. this is personal. Oh, lah. you, okay, don't okay, you don't mind. Okay. You don't mind. Okay. Eh sure, tapi sure dia yeah. banyak bantu kita Audio Plus kita Ada oh, dalam okay, Audio okay, Plus. Okay, okay. Uh, yeah, sebab Uh, bagi peluang kepada saya dan uh, uh, kita pun ada uh, apa uh, staff Dwi Alam juga oh, um, yeah. macam Faz betul uh, betul, yeah. betul, uh, betul betul moonlight ni moonlight moonlight, moonlighting, ya. moonlighting. Moonlighting. moonlight dekat KS uh, ya yeah. uh, tapi um, macam saya selalu sebut KS punya demografik dengan Hot punya demografik ni lain hmm. cara ya uh, KS ni mungkin mereka yang nak dengar tentang benda-benda yang berat hmm. uh, dan Hot FM ini adalah uh, satu pentas untuk saya stay in touch dengan hmm. the mass market lah hmm. the mass market Do you think you are in touch with the mass market uh, I think I'm more in touch with okay. the with the mass market hmm. than uh, ramai yang yalah macam di KL Podfest tu dia orang yeah. datang jumpa kita kata masa dulu I tak suka you Nah oh I yeah. suka you uh, So <laughs> I, get, I, I get <laughs> yeah. I get a lot of that yeah. In, in, yeah. in Hot FM obviously yeah. Yeah. Untuk makluman Masa KL Podfest Ada seorang yang datang yeah. Untuk makluman penonton lah Dia kata dulu Benci sangat KJ ni yeah. Uh, uh. Not you not oh, No no they, and Everybody me. love me no. Okay yeah, sorry I don't have yeah. that problem yeah. <laughs> <laughs> anyway yeah, but Congratulations but, on one year uh, this this keeping in touch with the uh, the popular sentiment i think mm. is important for apa yang kita buat di KSS sure. sebab bila kita memahami what is happening in the national mm. conversation that mm. is not heavy mm. then ada uh, sedikit ada sedikit uh, ruang untuk kita juga memahami Dalam satu isu yang berat How yeah. people may Respond to it Betul The mood music lah of, ah, The mood uh, music I think that's the, a yeah. That's a great uh, way Of looking at it Yeah. Ya yeah. yeah. Kita punya Satu tahun KS ni bila? Satu, satu tahun KS Ada orang cakap saya 28 S Februari Betul ke? Berapa? Satu hari bulan Mac Oh satu hari bulan, bulan Mac oh, Pilot Marj. kita Februari I see ha? Pilot satu Mac Pilot satu Mac ya? Ha? Oh okay Okay apa sebab kuat, kuat sangat suara hari ni? Ha. Ha, macam nak claim punya. Nak claim kredit. Nak claim apa? Bonus eh? Kalau nak Mania claim, dia orang kena buatlah surprise. Sebab ha. satu match ha. Takkan. yang luar biasa. tak? Ha. Takkan nak kuatkan biasa suara je masa kan. <laughs> recording ke? <laughs> ha. <laughs> okay, Syaril. Uh, ya. Tell us, uh, Syaril baru sahaja selesai liputan uh, pemilu, pemilihan pemilihan atau pemilihan raya di Indonesia. Ya. Uh, dan uh, uh, kalau kita lihat kepada keputusan, awal saya rasa hampir semua uh, agensi berita dan juga penganalisa sudah pun membuat ke, rumusan uh, bahawa Prabowo Subianto uh, general bekas general bapa Prabowo akan menang dengan satu pukulan saja. Hmm. Ya kita akan mungkin kupas isu ini dengan lebih mendalam pada episod seterusnya tapi macam KJ katakan bukan hanya uh, agensi berita tapi kalau kita lihat media sosial Prabowo sendiri salah seorang pemimpin dunia yang telah menelpon beliau adalah PMX sendiri hmm. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim telah pun menelpon Prabowo uh, untuk mengucapkan tahniah atas nampaknya lah kemenangan yang walaupun belum disahkan secara rasmi sebab proses untuk kira hampir 200 juta undi itu mungkin ambil masa Waktu Syaril ada kat sana bila dia punya SPR kata akan ada keputusan rasmi? Dia dia orang bagi masa seminggu dua minggu Dua minggu? Ha, ya? dua minggu Berapa juta dia, dia punya? Uh, registered voters 206 juta 206 juta? 206 juta tapi saya tengok uh, Sharil punya clips waktu liputan ya, percubaan uh, saya untuk jadi wartawan. Ya, okay. sebab tu saya letak dalam IG story saya, apa kata mungkin kita KS ni kita bukan hanya tumpu kepada analisa dalam podcast, kita buat news coverage sekali. Yeah, why not? Maybe oh, I maybe. I'm enjoying it. I liked it. Okay Ah, ha, saya turun tanya dengan uh, pengundi dekat uh, dekat Indonesia. Ya. Saya kenalkan diri saya orang Malaysia, dia orang excited nak cerita. So Sama ada Apa lah. ada press media? Ha? kita buat post media buat, buat sendiri buat sendiri buat sendiri <laughs> kononnya ada label media tapi lepas uh, lepas masa masa saya masuk ke stadium uh, di Senayan uh, saya yang masuk ini. ikut gate media oh, dan wow. saya lepak dengan oh, Awani dengan Bloomberg <laughs> dengan oh macam I'm really a reporter lah journalist kan. ya yeah. tapi yang menarik yang saya tengok waktu Syarie buat liputan tu um, dia punya tempat mengundi hmm. tak ramai dalam yes. 100 200 je betul sebab ada ribu TPS. TPS macam pusat pengundi kan? Tempat eh. pengundi lah. Tempat pengundi. 800,000. So macam saya... Kalau kita kira congak... Jumlah pemilih Indonesia ni... 10 kali lebih ramai dari Malaysia. Hmm. Tapi jumlah tempat pengundi dia... 100 kali lebih banyak. Ya. Yeah. Uh, so that explains I guess the... And then dia... Dia punya tempat mengundi ni Tempat biasa je Tempat biasa lah Tak Kemah ada macam sekolah jalan, Yang ada polis ada. Yang ada Rope line Gazette Tak okay. boleh datang apa 500 meter no bendera dan sebagainya just, just make it easy Just make it easy Kemah tepi jalan Ada satu abandoned building That's where they did the TPS yeah. uh, Dan nampak as a very community event mm. Jadi rukun tetangga Ketua kampung Yang akan arrange And then uh, Syaril berada di Menteng <coughs> Menteng mm. ni kawasan elite lah mm. Dia mm. macam Bukit uh, Amasara Bangsa Di Jakarta sebab saya pergi tempat lain juga bukan ha, ya. Dan saya tengok dia Kalau 200 orang Tak ada queue lah Orang pun tak tak, tak, tak marah ya. Macam kadang-kadang di PRU Malaysia, Malaysia ya. Terpaksa queue marah Tak ada queue Kita sebagai calon pergi ke tempat mengundi ya. pun Kemasam Betul. Tak nak tengok kita Betul. kan? Um, Sebab dah panas Dah panas <laughs> Dan tempoh mengundi KJ 7 ya. sampai pukul 1 That's it That's it So that's not 6 hours yeah. Very very short Efficient um, efficient walaupun adalah sedikit kelemahan ada banjir yeah. uh, di sebahagian tempat di Jakarta uh, tetapi secara keseluruhannya satu pengalaman yang uh, saya belajar banyaklah proses yeah. demokrasi tempat lain kan macam hmm. mana tengok orang kempen macam mana cara mengundi macam mana yeah. dia tak guna pen tak guna pensel dia guna paku it's huh? actual nail sorry ya yeah, so they they poke through dia cocok namanya coblos coblos ha ah, dia coblos di Amerika chat di hanging chat kan oh. Dulu di Di Amerika right. They have to punch ah, And okay, then okay, the, the, That's the, called the, the chat the Dulu Gore dengan Bush Hanging chat Chat got tu tak jatuh got it, got uh, it, got So got di coblos Ni coblos Pakai paku oh. So cocok And then that's your That's your vote. I uh, see. Uh, so, perkara-perkara wow. macam tu yang kita belajar. Yeah. That, yang yang serius-serius kita akan uh, yeah. simpan untuk episod akan datang. Yeah. Cuma, syarikat satu benda yang uh, mungkin kita selama ni waktu syarikat buat liputan tak timbul sangat sebab kita nak bagi tumpuan kepada pemilu atau pilihan raya itu sendiri adalah berkenaan dengan hubungan Malaysia dengan uh, Indonesia nih. Hmm. Yeah. Uh, dan apakah ia akan berubah? Dengan Bapa Prabowo sebagai Presiden, ya kita selalu kata beliau adalah seorang yang uh, memang kenal Malaysia, pernah belajar di sini di Victoria Institute (VI). Maybe Cheryl sebelum kita tutup bab Indonesia ni, tiga benda uh, bagi saya lah, you hmm. can agree or add or subtract, hmm. yang mungkin menjadi keutamaan dalam hubungan bilateral antara Malaysia dan Indonesia ni pertamanya sudah pasti adalah uh, hubungan uh, batasan sempadan kita i'm i'm going for the hot button issues lah sebab ini uh, terutamanya Baru ni ada triti antara hmm. Malaysia dan Indonesia dan timbul soal kedaulatan negara. Yang kedua adalah apa yang diistilahkan uh, sebagai TKI, I think, TKI, hmm. tenaga kerja Indonesia. Yep. Uh, of course, foreign workers, migrant workers uh, Indonesia di sini dan layanan yang diberikan kepada mereka dan ketiga, of course, adalah bilateral economic relations hmm. between Malaysia uh, and Indonesia so mungkin kita boleh kupas untuk yeah. datang uh, the three issues ni lah okay yang saya kalau saya boleh tambah ialah juga peranan uh, Malaysia dan Indonesia kalau hubungannya lebih baik dalam isu-isu serantau isu hmm. Myanmar yeah. maupun isu global isu Gaza dan sebagainya yang akan berterusan uh, yeah. dan kalau ada kerjasama yang lebih baik uh, mungkin boleh ada suara yang lebih uh, sepadu kerana kalau kita se tengok mungkin uh, Presiden Jokowi tidaklah um, nak kata tak mesra tapi dia dia lebih domestic focus lah mm. saya rasa dia punya hubungan mm. dengan malaysia okey taklah tak bagus tapi tak juga menjadi satu perkara yang sangat-sangat positif macam SBY dulu mungkin ada sedikit yep. berbanding dengan Jokowi a bit a bit more domestic focus mungkin dengan Prabowo hopefully benda tu lebih baik and then untuk analisa dalam episod yang akan datang share kalau boleh share uh, hmm, sebab buat, saya tengah buat lagi dah, dah. buat sedikit kajian berkenaan dengan breakdown demografi hmm. uh, undi tu sebab hmm. saya difahamkan. Macam uh, Jakarta, Prabowo tak menang. Ya, yeah, hmm. kawasan-kawasan elit, kawasan-kawasan di mana pendapatan dia lebih tinggi, uh, hmm. uh, pendidikan dia lebih tinggi, uh, dan dia usia dia lebih uh, lanjut, uh, mungkin Prabowo punya populariti tak sehebat. Ya, yeah. uh, yeah. di kawasan kawasan buat, lain. Ya, yeah, let me let me go and check the numbers a little bit. Okay. Uh, ya, yeah, saya harap akan nantikan uh, capsule dokumentari ringkas dan juga perbincangan lebih lanjut soal pemilu ni nanti. But well done, congratulations. Thank you, uh, thank you. I'm very happy with you. your it. your adventure, yeah. and that that we paid for it. Uh, okay. That uh, I proved yes. it. Yeah. Okay, all right. <laughs> um, in other news, hari ini uh, disahkan disahkan hari ini bahawa uh, pertumbuhan uh, ekonomi Malaysia pada tahun 2023 uh, telah pun disahkan oleh Dosem Jabatan Perangkaan pada paras 3.7%. Hmm. Setelah uh, setelah suku tahun keempat punya figures dah dikeluarkan secara uh, rasmi iaitu pada 3 apa 3% 3% dan ini adalah satu pengumuman yang boleh dikatakan tidak menepati sasaran. Ya. Dan ini bukan uh, pandangan KS, ini adalah fakta kerana sasaran yang telah pun dibuat oleh kerajaan adalah 4 hingga 5% bagi keseluruhan tahun 2023 uh, namun demikian uh, dah official dah sah bahawa pada tahun 2023 we have missed the official target of 4 to 5% and we only grew by 3.7% dan untuk suku tahun keempat suku tahun yang terakhir bagi tahun 2023 juga konsensus uh, figure daripada pakar-pakar ekonomi adalah 3.4%, namun demikian uh, kita hanya mampu untuk tumbuh uh, 3% KDNK kita. Um okey first reaction Sharil uh, then uh, saya minta Cheryl bagi ulasan. Um okey kita faham bahawa ini adalah disebabkan permintaan eksternal... yang agak uh, lemah. Uh, permintaan eksternal ni apa benda? Permintaan eksternal ni adalah permintaan dunia lah, khususnya permintaan daripada negara China, oleh kerana China sedang mengalami masalah ekonomi maka ini telah pun memberi kesan kepada uh, ekspor Malaysia dan juga ini juga telah memberi kesan kepada sektor-sektor uh, lain, sektor perkhidmatan dan sebagainya. Um, but tetapi adakah Syaril rasa kerajaan mampu buat lebih uh, untuk memastikan bahawa kita telah menepati sasaran adakah ataupun adakah ini segala-galanya disebabkan faktor luaran sudah tentu bukan segala-galanya faktor luaran dan sebelum saya jawab soalan KJ tu saya nak tekankan sekali lagi satu lagi contoh di mana kalau perkara ini berlaku pada zaman sebelum kerajaan madani saya rasa tak ada alasan bagimulah uh, dia memang akan cakap Uh, bahawa ini kegagalan kerajaan tak tahu buat kerja dan sebagainya. Mm. Tapi bila zaman kerajaan Madani ini mungkin banyak uh, banyak diskaun ya. Discount. Banyak diskaun dan banyak um liway yang diberikan barangkali uh, sebab soal cabaran eksternal Zaman Tan Sri Muhyiddin Zaman Ismail Sabri pun Banyak cabaran eksternal mm. uh, Dan kalau nak kata Ini soal Low base effect Saya ingat dah tak Boleh nak pakai alasan tu Sangat lagi mm. Sebab ni dah 2023 Dah lebih setahun Semenjak uh, Kerajaan Mandani Ambil alih mm -hmm. Jadi mereka Kalau nak ambil Kredit In the good times And there will be good times I'm sure mm -hmm. uh, Kena juga own The uh, shortcomings lah yep. Sebab 4 ke 5% ni Satu um, Julat yang Luas Yang tak tak diturunkan hmm. Maksud saya ialah Sepanjang waktu 2023 Apabila mereka dah melihat Isu ini um, Dan keadaan global Mungkin agak mencabar Mereka tidak ambil keputusan Baik negara, Baik MOF Baik Kerajaan Malaysia lah, Untuk cakap awal-awal Kita turunkan unjuran KDNK hmm. Dan Barangkali mereka tak buat begitu Kerana tidak mahu membayar Kos politik Takut diejek pada ketika itu hmm. So you didn't want to pay Then you pay it today lah bila a uh, KDNK 2023 tu jatuh ataupun kurang daripada sasaran dan kerajaan madani juga dalam sasaran ekonomi madani mengharapkan bahawa KDNK boleh tumbuh 6%. Hmm. Itu dah disebut dalam ucapan Dato Sri Anwar Ibrahim. PMX waktu dia melancarkan this first big speech kan on 600 Madari. bermula uh, bila dia tak cakap lah okay. Give barangkali 20 30 maybe, maybe. Maybe. He, maybe. saya ingat ayat tu lebih kurang Uh, and and feel free to post this masa saya sebut perkara ni dalam ucapan teks ucapan beliau. Yep. Beliau kata kalau kita biasa saja I'm, this is not not word for forward. Kalau kita biasa je 5% boleh tapi saya yakin kalau kita buat elok-elok boleh jadi 6%. Mm. So bila you already give the expectation 6%, 6% untuk jadi top 30 economy uh, di dunia and then you fall short 3.7% dan 2024 punya unjuran pun tak berapa uh, menarik eh uh, maka dah mulalah you are behind the curve. Yeah. Uh, jadi saya rasa that something that uh, perlu di diterima dan mungkin perlu ada penyesuaian dari segi komunikasi dan expectation management. Yeah. But to your original question, yes, bukan nak kata ni salah kerajaan ke apa benda ke tapi mungkin apa yang mereka perlu buat dan fikirkan adalah uh, bagaimana uh, realize investment uh, untuk memastikan bahawa ada pelaburan yang telah diumumkan itu benar-benar direalisasikan dan akan membantu kepada pertumbuhan KDNK dan uh, melihat sama ada perancangan untuk mengurangkan dan rationalisasi subsidi akan memberi tekanan kepada consumption. Yeah. So if you are assuming that consumption might be suppressed because of SST naik 8% because of uh, apa ni uh, of uh, subsidy rationalization then what can you do dalam soal domestic investment itu? Untuk Make up the difference lah hmm. So mungkin itu yang perlu Difokuskan Dan KJ pun pernah Menaikkan soal uh, Pelancongan um, Pelancongan untuk pastikan ada uh, aliran tunai dari luar pun dalam sektor pelancongan So that's another you know, two three things that mungkin boleh dibuat untuk tahun 2024 Untuk pastikan the KDNK figure doesn't fall so far behind yeah, uh, Private consumption telah pun menurun 4.2% uh, Daripada 46% pada suku tahun ketiga Jadi dia turun kepada 4.2% Uh, pertumbuhan Masih lagi uh, Ada growth Private consumption yeah. Tapi saya risau Apa yang Syaril kata tadi Dengan adanya Pelbagai cukai uh, Yang sama ada Dinaikkan Ataupun Telah pun diperkenalkan yeah. Dengan uh, rasionalisasi subsidi Benda-benda yang uh, Yang kita sokong Kita sokong yeah. Kita sokong Caveat dia kita sokong yeah. Tetapi benda ni Akan memberi kesan Kepada private consumption yeah? Confirm yeah. Dan saya rasa Sebahagian besar Daripada Pakar ekonomi Mengakui bahawa private consumption uh, akan ada uh, penurunan dari segi pertumbuhan dia dan kalau kita tengok kepada faktor-faktor luaran let's be specific about faktor-faktor luaran yang telah menyebabkan pertumbuhan KDNK Malaysia ini uh, perlahan sedikit berbanding dengan suku-suku tahun yang lebih awal berbanding dengan suku tahun keempat yang baru saja diumumkan let's look at the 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 issues here one Uh, kalau kita tengok kepada uh, geopolitical risk, uh, it's still there, hmm. it's still there, yeah. dan saya tidak yakin bahawa risiko geopolitik ini akan uh, tamat dalam tempoh yang terdekat. Hmm. Uh, walaupun ada perbincangan uh, di Timur Tengah uh, yang telah pun dipelopori oleh Kata, Amerika Syarikat dan sebagainya, apa yang kita nampak reality on the ground daripada liputan yang datang daripada Rafah dan sebagainya? Adalah uh, pembunuhan genosid all out daripada Israel Dan juga risiko uh, konflik ini boleh melimpah ke tempat lain ya. Yang melibatkan uh, negara lain So on geopolitical tension saya nampak bahawa it's still going to be there uh, Tight monetary policy saya nampak masih lagi tidak ada sinar di hujung terowong Walaupun mungkin kita dah selesai Uh, dengan uh, kenaikan kadar faedah terutamanya di Amerika Syarikat oleh US Fed dan sebagainya uh, tetapi apa yang kita melihat sekarang adalah kesan daripada kenaikan itu telah menyebabkan beberapa negara maju masuk recession hmm. so sebagai contoh i think uh, Japan is in recession now UK yep. is in recession now yep. so uh, mungkin itu adalah kesan daripada kenaikan tetapi kita tak dengar lagi bahawa akan ada usaha dan iltizam daripada central banks untuk menurunkan uh, kadar faedah at least that's the impression that i get dan kalau kita tengok kepada um, global tech down cycle dan juga uh, tech war antara amerika syarikat dan dan china Uh, ini masih lagi tidak uh, selesai ya. Jadi uh, walaupun itu memberi peluang kepada Malaysia Tetapi dari segi the macro environment Masih lagi uh, agak negatif sentimen dia Dan keempat adalah of course China Sebab so, kalau kita tengok antara masalah kita adalah ekspor kita uh, jatuh 8% untuk tahun lepas uh, Dan Malaysia telah pun uh, apa berdepan dengan masalah Terutamanya external demand untuk electronic E&E &E sektor kita Disebabkan masalah di, di China. So saya, dan kita telah cover ini dalam episod yang lepas. China masih lagi mengalami masalah. China mengalami sekarang masalah yang uh, kalau kalau dulu hanya satu sektor saja, sektor hartanah. Sekarang ini sektor uh, dia punya uh, pasaran saham hmm. dan uh, tidak belum lagi nampak seolah-olah ada usaha daripada Xi Jinping dan juga kerajaan uh, CCP di China untuk memikirkan satu stimulus bagi keluarkan China daripada masalah yang di Hadapi oleh mereka pada waktu ini. Hmm. I, I'm saying this specifically by identifying these three four factors by saying that the external environment is still not positive untuk Malaysia and will you? remain so will eh, remain so for quite some time yeah. For so at least the rest of the year. Kalau dia tak boleh fikir benda lain <coughs> then uh, you're looking at 3%. Yes, thereabouts. Yes, yes, yeah. 3% or thereabouts. Ya yeah. Okey. Okay. Mungkin kita break seketika dan kita akan kembali dengan perbincangan berkenaan dengan Kongres Ekonomi Bumi Putra. Selamat kembali ke episod ke-84. Keluar sekejap. Hari ini uh, berat berkenaan dengan ekonomi. Tadi pun kita ada bincang berkenaan dengan angka-angka KDNK ataupun GDP Gross Domestic Product yang diumumkan oleh Jabatan Perangkaan secara rasmi bagi tahun 2023 di mana Malaysia tidak menepati sasaran asal 4 hingga 5% dan kita hanya bertumbuh pada kadar 3.7% sahaja dan kita teruskan sebab pada 14 hari bulan Februari PMX kita Datuk Si Anwar Ibrahim merasmikan Majlis pra-peluncuran. Masih lagi ada majlis-majlis pra-pra ni. Ingat ini zaman-zaman feudal dulu saja. Majlis pra-peluncuran ataupun pelancaran dalam bahasa Melayu Kongres Ekonomi Bumi Putera 2024 yang akan diadakan pada 29 Februari hingga 2 Mac di Putrajaya. Okay, Jay, sebelum kita cakap pasal Kongres Bumi Putera, hmm. saya baru sedar ada satu lagi sasaran kerajaan madani yang mungkin tergendala lah pencapaiannya. Okey. Uh, iaitu sasaran untuk menghapuskan kemiskinan tegar oh, pada yeah. tahun 2023. Yeah. Perkara yang diperkatakan oleh PMX beberapa kali pada tahun lepas. Mm. Uh, tetapi nampaknya belum tercapai. Cuma dalam tak tercapai itu, Uh, beliau telah mengeluarkan satu kenyataan yang juga agak menarik Dan juga satu kenyataan yang kalau zaman dulu disebut oleh PM sebelum-sebelum ini Confirm kena bahan hmm. Iaitu bila saya baca laporan FMT ini uh, I'm looking at the English version No more hardcore poor in KL, Melaka and Negeri Sembilan, says PM wow. Tidak ada lagi miskin tegar di KL, Melaka dan Negeri Sembilan Sebelum uh, itu Syarif, apa itu miskin tegar? eh kembali speaker Ya, kalau kalau ikut um, definisi miskin tegar ni of course you kena pilihlah satu garis pendapatan hmm. uh, barangkali uh, pendapatan Isi rumah lah bukan barangkali hmm. memang pendapatan okay. isi rumah okay. yang akan memberi definisi adakah sesuatu isi rumah itu miskin atau tidak miskin. Ya. Yeah. Ada satu garis yang dinamakan paras garis kemiskinan yang saya rasa sekarang ini dalam 2500 ringgit keje. Tetapi ada satu lagi garis iaitu paras garis kemiskinan makanan. Ini yep. satu income yang lebih kecil lagi mm -hmm. 1200 lebih. Mm. Uh, satu isi rumah. Jadi sefaham saya dan mungkin KJ boleh sahkan ataupun ada info yang lain. Kalau di bawah garis kemiskinan tegak uh, paras garis kemiskinan makanan iaitu mm. 1200 itu Setiap bulan untuk satu isi rumah itu didefinisikan sebagai miskin tegar. Miskin tegar. If you are household under 1,200 something uh, Let me check exactly 1,200 berapa uh, Itulah yang didefinisikan sebagai miskin tegar. So apa PM kata ialah di KL Melaka Negeri Sembilan ni Tidak ada lagi keluarga yeah. atau isi rumah yang pendapatannya bawah 1,200 ringgit Ya yeah. um, Saya tak pasti dia dapat mungkin data dari DOSM Dari Jabatan Perangkaan Ya yeah. Tapi dari segi komunikasinya KJ yeah. It looks funny lah Sesu sesuatu, uh, sesuatu orang Perdana Menteri mengatakan Bahawa dengan yakinnya Bahawa dah tak ada orang miskin Tegar di tiga negeri ni yeah. I, uh, think, I think it's one of those things where <coughs> You're inviting ridicule lah Hmm. Betul. Because so somebody akan just tunjuk je Betul, betul um, kita, Kalau kita tengok dari segi Ukuran miskin tegar Ada yang Syariah kata tadi uh, pendapatan apa makanan ni eh? uh, paras garis kemiskinan makanan PGK makanan PGK ada makanan. PGK, uh, PGK umum hmm. ada juga yang uh, kategori uh, ketua isi rumah yang diukur oleh JKM hmm. bagi kelayakan untuk mereka uh, mendaftar dalam eKasih itu kalau tak silap saya lebih rendah daripada itu yeah. mungkin uh, kurang daripada 1000 ringgit 980 uh, sebulan Uh, miskin uh, itu miskin miskin tegar pula mesti kurang daripada 560 ringgit sebulan Ini nak layak untuk ikasih lah ya. uh, mungkin PM ambil yang ini saya tak hmm. pasti. Mungkin ya. kita pun tak tahu uh, apakah uh, data yang ataupun uh, garis uh, apa garisan yang digunakan oleh uh, PM uh, untuk umumkan uh, bahawa miskin tegar sudah pun uh, tidak ada di Melaka Negeri Sembilan dan juga bila sekutuan eh dan KL yes dan dan, dan KL uh, tapi masalah dengan statement ini Syaril adalah bila dikeluarkan statement begitu uh, kalau uh, kenyataan PM itu pun betul berdasarkan kepada ukuran yang telah pun digunakan katalah dia pakai ukuran JKM hmm. kelayakan ke eKasih uh, dan mungkin Uh, apa yang telah berlaku adalah Ada pegawai yang beritahu kepada PM Semua yang berpendapatan uh, 500 ke bawah Telah pun dida, uh, didaftarkan Di bawah ikasih hmm. Dan so, sekarang bantuan. menerima Bantuan Maka tidak lagi ada Miskin tegar So technically apa dia cakap tu betul? Yes so, uh, Saya rasa PMX tak akan keluar kenyataan itu Kalau technically benda itu tak betul So uh, Try to go with my logic Katalah hmm di Negeri Sembilan ada. You've been very charitable to him today. Yeah, yeah, yeah. Because uh, you know, I so, I was uh, no no. I mean, I was once in government. Oh, I, okay. I, wasn't PM, but I was once in government lah. <laughs> I mean. But, uh, but katalah uh, di Negeri Sembilan ada seribu orang yang dahulu dia. Uh, pendapatan ketua isi rumah di bawah paras rm ringgit ataupun apa yang melayakkan mereka masuk dalam ikasih dan they manage to register everyone hmm dia manage register dia dah check dengan JKK dah right. check dengan ADUN dah check dengan wakil rakyat semua dia dah register dah bila dia register tu mereka layak lah untuk menerima bantuan kerajaan hmm. untuk naik bump yeah. above yeah. apa yang pendapatan mereka dulu so dia orang go to PM kata sir kita dah daftar semua hmm. kita dah check dengan ketua kampung kita dah check dengan penghulu kita dah check dengan ADUN-ADUN dengan wakil rakyat MP semua yeah. dah tak ada siapa dah yang uh, bawah apa yang garis. registered yang alamatnya dalam tiga negeri ni yes itu mungkin apa yang Tapi masalah dia Syaril uh, Saya pernah jadi wakil rakyat Tiga penggal Bila buat kenyataan macam ini Apa yang technically uh, Betul hmm. Ataupun betul Dari segi technical Dari segi statistik dia Dengan reality on the ground Apa reality yang kita nampak ni Dia jauh bezalah right. Dia akan lari yeah. Sebab yang pertama ni Orang tak faham bahawa Apakah uh, garis uh, Miskin tegar Yang diguna. Uh, oleh PM Mungkin dah explain Tapi orang sendiri tak faham Sebab dia nampak Orang masih lagi dalam keadaan susah hmm. Dia nampak bahawa Eh takkanlah boleh kata Bahawa miskin Tegar dah sifar Di negeri-negeri tersebut Sedangkan aku baru saja balik Kampung yeah. Dan uh, ataupun Aku dekat kampung aku sendiri Masih lagi ada uh, Orang yang duduk dalam keadaan yang Bagi to me is Still miskin tegak yeah. Dan uh, ini juga Syaril Adalah satu Isu fundamental lah Isu fundamental yang sudah pun dibahas dengan uh, panjang lebar dan EPU pun tahu tentang perkara ini bahawa the way we look at poverty is still single dimensional, hmm. maknanya pendapatan saja. Sedangkan UN dan juga sebahagian besar daripada pakar-pakar ekonomi have moved on hmm. from looking at uh, poverty in terms of income ataupun pendapatan kepada satu pendekatan yang lebih multidimensional dia tengok kepada kesihatan dia tengok kepada nutrition makanan dia tengok kepada kesihatan anak-anak mereka dia tengok kepada pendidikan education poverty is a big issue dia tengok kepada years of attendance in school dia tengok kepada school attendance sama ada um, anak daripada keluarga yang miskin ini uh, pergi sekolah ke tidak ataupun terpaksa keluar daripada sekolah dia tengok kepada living standard kepada kebersihan sanitation access hmm. kepada toilet, uh, toilet right. access kepada uh, air bekalan air yang bersih access kepada apa uh, bekalan elektrik yang berterusan So uh, bila kita tak melihat isu ni dari sudut multidimensional dan kita keluarkan kenyataan macam tu, dia nampak janggal sikit lah. Dia nampak janggal sebab technically mungkin betul kalau tak PMX tak akan keluar sebab he's briefed by senior officers, tetapi reality on the ground apa yang kita nampak dengan mata kasar sendiri yang meliputi multidimensional poverty ni uh, jauh beza uh, Dan dia tambah janggal sedikit kerana kebetulan seorang bekas ahli parlimen yang memperjuangkan multidimensional yeah, yeah, yeah. <laughs> adalah Nurul Izzah Anwar. Yes. Yes. Uh, dan saya sangat-sangat puji sebenarnya yeah. uh, Nurul Izzah dulu waktu dia jadi ahli parlimen Pematang Pau. Mm. Saya rasa dalam kawasan dia dia satu-satunya kot ahli yeah. parlimen yang betul-betul buat satu kajian MPI. Yes. Then she came up with a report. I actually went to see her mm. uh, when she mm. launched that report and I was very impressed. Uh, dan saya mengharapkan bahawa benda tu boleh replicate Yeah. Di tempat-tempat lain yeah. uh, dengan harapan waktu tu uh, BN yang menang lah, mm. tapi akhirnya <laughs> ayah ni jadi perdana menteri saya pun okay lah uh, ayah dia jadi perdana menteri mungkin. Sekarang ni MPI boleh digunakan pakai yeah. secara meluas tapi saya tak dengar lagi MPI ni menjadi satu isu atau tema yang digunakan dalam kerajaan madani tapi saya yakin I'm uh, I'm sure Nusa is still you know very passionate about this dan saya harap benda ni boleh dibawa ke depan yeah. uh, untuk jadi satu ukuran yang digunakan. Masalah di Sharel bila kita buat uh, policy formulation dan policy implementation dia sama ada kita nak tick the box ataupun kita nak buat benda yang kita rasa betul. Dalam keadaan ini This is very interesting Cheryl, because mungkin PM dia nak take the box lah kata oh miskin tegar di uh, negeri Sembilan, ni Melaka di Kuala Lumpur dah selesai. Hmm. Uh, sedangkan apa yang mungkin uh, you know uh, Noriza dan juga mereka yang lebih uh, prihatin tentang isu sebenar uh, mereka lebih suka sekiranya we face up to the reality and say and introduce multi-dimensional poverty hmm. uh, dan kita kata mungkin dari segi pendapatan dari technical dah tak ada lagi dah tetapi dari segi multidimensional the experience uh, and experiential yeah the the then. problem is still there hmm. you know you can still tick the box hmm. by saying that pendapatan dari segi pendapatan dah kita selesaikan semua yang miskin tegar dulu dah didaftarkan di bawah Ikasih dan sekarang ini sama ada dapat bantuan ataupun dilatih untuk membantu diri sendiri uh, tetapi kita acknowledge bahawa poverty is more than pendapatan is multidimensional sure. Okay. Yeah. Okay. Alright. Yeah. So, let's go back to ni. Back back to <laughs> oh, uh, yes. ni, bertemakan positif, progresif dan inovatif. Innova uh, Kongres Ekonomi Bumiputra sebagai landasan penting dalam mencari jalan lebih serius bagi memperkasakan ekonomi Bumiputra khususnya dalam aspek teknologi baru dan pelan futuristik untuk generasi akan datang. Macam dah dengar banyak kali. Uh, ini mungkin usul yang kita tengok di setiap, setiap perhimpunan, perhimpunan Agung AMNO. Ya. Di kitar semula untuk dijadikan sebagai positif progresif inovatif dululah Pemimpin agung yang dulu, dulu ada cakap sikit ya, sekarang dah tak cakap dia. sekarang cakap apa benda ya, tahan. Okay. alright okay. so what are your apa pandangan Syaril berkenaan dengan Kongres Ekonomi Bumi Putera ini wajarkah uh, diadakan Kongres Ekonomi Bumi Putera ataupun A adakah kita sudah uh, sampai pasca Kongres-Kongres Ekonomi Bumi Putera ini uh, tak uh, saya saya rasa tak ada salah untuk buat kongres ekonomi Bumi Putra dengan harapan ia boleh mencerna mengeluarkan idea-idea dasar yang boleh diguna pakai oleh kerajaan. Hmm. Jadi saya rasa in that spirit atas semangat itu kita ambil positif dan saya menantilah apakah cadangan-cadangan uh, dasar yang akan keluar. Saya harap dia uh, sesuai dengan abad ke-21 sesuai dengan tahun 2024 jadi yeah. saya suka bila saya dengar macam KJ sebut tadi soal uh, futuristik uh, teknologi baru dia bukan soal 30% ya yeah. bukan yeah. soal kota bukan soal kontrak yeah. benda tu memanglah sebahagian daripadanya tetapi perlulah dibuat dengan cara yang meritokrasi yang saya rasa benda yang PMX juga menjadi sinonim dengan dia dan Lebihlah, lebih fokus kepada bagaimana memastikan orang bumi Putra ni terbabit dan berjaya dalam ekonomi baru. That is the hope. Ya, kalau kita tengok dari segi pengumuman yang telah dibuat oleh Kerajaan uh, Perpaduan di bawah PMX Anwar Siau uh, tahun lepas dan juga tahun ini, banyak dari segi perancangan dan juga blueprint yang telah pun diumumkan adalah bersifat general, bersifat umum, ya, tidak ada tentang uh, satu golongan dan sebagainya Which is the way it should be Namun demikian Agenda ekonomi putra ini adalah Satu perkara yang menjadi aspirasi nasional It's a national agenda yeah. Memang uh, ada dalam segala rancangan Malaysia bahawa selain daripada pembangunan ekonomi untuk semua bangsa, semua kaum di Malaysia ini ada program khusus untuk pembangunan ekonomi Bumi Putra maka setelah diumumkan beberapa roadmap dan juga blueprint contohnya uh, The Madani Economic Blueprint uh, NETA ataupun uh, National Energy Transformation Roadmap Uh, dan juga pelbagai lagi roadmap roadmap yang telah pun diumumkan dia mestilah datang dengan komponen Bumi Putra. Jadi saya setuju dengan apa yang pun dirumuskan oleh Syaril tadi bahawa ini bukan uh, satu usaha untuk mengambil daripada kaum lain tetapi bagaimana dalam usaha kita membangunkan industri dan juga sektor baru contohnya sektor renewable. Hmm. Contohnya bila kita kata kita akan wujudkan lebih banyak lagi syarikat-syarikat yang terlibat dalam industri renewable energy uh, Dan kita akan wujudkan green jobs Bagaimana penglibatan syarikat-syarikat Terutamanya syarikat SME Bumi Putra Dalam rantaian nilai ini Betul ke tidak Syarif? Sangat-sangat sangat tepat apa yang KJ katakan dan Apakah latihan yang akan diberi yes. kepada Anak-anak mm. muda Melayu dan Malaysia yeah. Untuk uh, mendapat pekerjaan dalam sektor-sektor ini Lanjutan apa yang KJ baru kata tadi Saya mm. tengok 10 kluster Kongres Ekonomi Bumi Putra ini yeah. Ada 10 kluster lah daripada daya saing perusahaan, penguasaan teknologi Felda dan tanah wilayah sosioekonomi Bumiputra Sabah, sosioekonomi Bumiputra Sarawak, jadi bukan hanya Melayu tapi Bumiputra Sabah Sarawak juga. Industri halal semua ni okey. Yang saya paling excited sekali yang antara yang atas tu, reformasi pendidikan dan modal insan, institusi pendidikan teknikal dan latihan vocational TVET menjadi pilihan kerjaya utama. Dua kluster hmm. tu, macam yep. saya sebut tadi, education and skills lah kan. Yes. Uh, and I I think benda itu yang yang mungkin akan menjadi di faktor yang terbesar dalam mencapai apa yang telah disebut KJ tadi iaitu bagaimana memastikan pembabitan dan keterlibat, keterlibatan komuniti Bumi Putera dalam agenda ekonomi nasional dalam sektor-sektor baru, sektor-sektor yang kalau tidak ada pemerkasaan diberi dari segi kemahiran, mungkin mungkin Uh, tidak sangat familiar ataupun tidak sangat mudah untuk orang Bumi Putera masuk dan berjaya Dari segi keseluruhan lah Ini kadang-kadang bila kita cakap macam ni orang kata Eh apa pula dengan tak boleh berjaya sedangkan ada company ni Apa pula tak boleh berjaya sedangkan ada individu itu Tak, kita bercakap dari segi angka yang meluas uh, Yang lebih representatif kepada sesuatu komuniti itu. Jadi saya saya rasalah uh, daripada pengalaman sikit melihat kongres-kongres serupa -kongres pada tahun-tahun sebelum ni KJ uh, sebelum jadi ahli politik semasa jadi ahli politik selepas jadi ahli politik antara perkara yang uh, saya harapkan boleh berbeza kali ini ialah a real roadmap on the on the skills element for for young bumi putra. Yeah, I think two for me. One is skill elements for young bumi putra, dan yang kedua uh, roadmap pemerkasaan syarikat SME Bumi Putera terutamanya bagaimana mereka nak terlibat dalam industri-industri baru dan bukan hanya SME yang Berada di kawasan-kawasan bandar, tetapi hmm. SME yang ada di kawasan luar bandar, macam mana syarikat-syarikat uh, kecil dan sederhana di kawasan kampung tradisi, kawasan pinggiran bandar, di kawasan felda boleh juga terlibat dalam dalam perkara ini. Sebab kalau tidak mereka akan continue dalam industri lama, Charles, ataupun vertikal yang lama, yeah. dan uh, pendapatan mereka akan terus lag. Dan kita sebab industri dan sektor itu sendiri is, is <laughs> is sunset sunset yeah. sunset industri yang lampau yeah. dan uh, bila melayu terus atau ataupun Bumi Putra terus uh, mencuburi bidang-bidang sunset ini ataupun bidang-bidang yang lampau ni maka dilema Malaysia dan dilema Melayu dan by extension dilema Malaysia ni tak akan selesai hmm. dan kita akan ada color of inequity. Bab kata apa pakai ekonomi. No, pakai ekonomi. Kegemaran, eh, kegemaran saya. Eh, ya, kegemaran saya. Dr. Makalif. Ya, ya Makalif, ya. There will be I mean yeah, you know. So Yeah, yeah, yeah no, that's fair. Yeah, no, fair point. So we support. Program. We support this KEB dan yes. kita akan watch closely lah. Apakah rumusan KAB ni? Just last question KJ on point pasal SME ni. Macam mana kita nak pastikan pemerkasaan itu, agenda pemerkasaan itu tidak terluncur Tentu kepada terluncur. benda yang tak patut. So maksud saya ada persepsi tanggapan di luar bahawa bila kita nak cuba memperkasakan SME, IKS, Bumi ni, dia akan jadi apa yang KJ sendiri pernah sebut iaitu the grand chaser. Uh, dia kerja geran dia kerja pendanaan dan pembiayaan kerajaan how do you make sure it's you know the results come out good ya yeah, okay um first uh, kita kena uh, pastikan dia dia ada to me there are three stages to this Cheryl. um kita kena pastikan bahawa first memang ada carve out so dalam apa saja projek macam contoh uh, bila dibuat MRT dulu hmm. uh, Datuk Sinajib dia panggil sebagai carve out walaupun dulu sebelum-sebelum Najib pun uh, saya rasa dah ada caveat but he gave it the name lah caveat so right. dikatakan kalau MRT project ni kita caveat 30% dan kita bagi kepada bumiputra uh, untuk compete on merit Yeah. yeah. so maknanya uh, dalam satu project besar katalah government nak buat project besar uh, sama ada uh, apa energy battery storage battery storage or whatever it is Uh, dia akan jemput semua vendor dan dia akan kata okey 40 30 40 50% untuk bumiputra then you compete lah so one is make sure that uh, dah memang ada carve out ya yeah, hmm. supaya bumiputra SME terutamanya uh, mereka yang baru mencuburi bidang ini uh, boleh ada peluang untuk bersaing yang kedua uh, after you carve out is ah uh, some handholding lah so kalau kita tengok kepada Uh, skim-skim yang ada di bawah uh, program pemerkasaan Bumputra daripada uh, usaha untuk membantu mendapat pembiayaan modal sehinggalah uh, dapat uh, technical assistance untuk execute projek uh, dapat uh, apa uh, off take daripada TVET dan sebagainya dia ada some element of handholding tetapi untuk memastikan bahawa apa yang Syaril kata tadi tidak ada uh, mereka yang salah guna ataupun mereka yang Uh, terus minta talian hayat hmm. there has to be a graduation from this so saya selalu sebut bahawa mesti ada graduated approach hmm. kepada bantuan -E actually huh? kepada dasar ekonomi baru in general probably well kita tak pernah uh, sebut graduated ini sebab um, bila kita tak sebut bahawa once you are Research worth standing stage. on your own hmm that means you have to uh, let be go. seen to let go lah hmm. be seen to let go ada syarikat yang let go hmm. tetapi uh, i think that's exception except uh, exception than the norm hmm. so uh, saya rasa kalau kita faham dan kita menginstitusikan what does it mean by being a graduated policy then that will be uh, something that can hmm. apa uh, boleh menangani apa yang disebut oleh Syarif jadi, tadi. Tiga fasa lah. Tiga fasa tiga tu. Fasa. Dan ketiga-tiga yeah. tu akan memastikan sasarannya. Yeah. Macam kalau graduated tu, kalau kita lepas bila kita dah berjaya, yeah. bukannya kita melepaskan hak atau kepentingan Bumi Putera sebab kita bagi ruang kepada Bumi Putera lain. Yes. Yang memerlukan. Dan, dan mungkin kita, kita, juga kita juga boleh jadi payung kepada Bumi Putera lain. Yeah. Yeah, which some of course have been, yeah. but not enough. Yeah. Kalau kita tengok kepada ialah uh, participation Realiti. ya penglibatan dalam sektor-sektor yang yang uh, penting. Hmm. Syaril, ada satu benda hmm. yang tak ada dalam kluster ni yang saya tak pasti benda ni patut ada dalam uh, apa kongres ekonomi bumiputra ataupun tidak. Hmm. Dan ini adalah berkenaan dengan simpanan dan Simpanan juga, bumi putera Dan juga Social security Bagaimana nak memastikan Bumi putera tak tercicir Ya sebab kalau kita tengok Ini semua pendidikan Pembangunan hmm. Penciptaan kekayaan Penguasaan korporat uh, Tetapi selain de And then Ada dua lagi kelas Sosioekonomi ekonomi bumi putera Sabah dan Sarawak Itu yang paling dekat lah Yang saya boleh uh, Saya boleh Tengok ada kaitan Dengan isu yang Saya rasa Perlu juga kita bincang Iaitu Iaitu uh, Keselamatan sosial, keselamatan sosial satu tajuk besar keselamatan sosial uh, rakyat Malaysia. Tetapi yang khusus untuk KEB ini adalah keselamatan sosial Bumi Putra. Saya bagi contoh, baru ni kita dah bincang dalam KS sebenarnya berkenaan dengan isu pencen yang masih lagi tidak ada uh, kata putus sama ada kerajaan nak membawa reformasi kepada sistem pencen kerajaan ataupun tidak. So dengan mudah saya nak rumuskan sekali lagi bahawa kerajaan telah mencadangkan satu cadangan yang telah pun dibuat oleh Khairul Jamaluddin di KS pada tahun lepas iaitu dan claim. Dan claim uh, tidak lagi ada pemberian pencen kepada pegawai ataupun kepada penjawat awam tetap yang baru yang ada di dalam kerajaan sekarang ni kita tak sentuh ya kalau mereka dah ada dalam kerajaan sekarang ni dah ada dalam perkhidmatan tetap kita tak sentuh tapi bagi pengambilan baru daripada X date daripada d day maka mereka tidak lagi akan diberikan pencen seperti mana yang diberi kepada uh, penjawat awam tetap hari ini tetapi mereka akan diminta untuk membuat caruman KWSP hmm. ataupun uh, EPF so coming back to that i thought It would have been a great opportunity, Syaril, untuk KEB ini. Walaupun ini isu yang ialah uh, melibatkan semua bangsa, bukan hanya orang Melayu. Tapi reality dia, 90% I think probably of our uh, penjawat awam, Abu yeah. uh, Ibn Putra, yeah. uh, Malays. So they could have easily brought it in here uh, dan jadikan ini sebagai satu uh, usul, resolusi daripada KEB to show that they support. Hmm. Because uh, I think we have to get real here, Syaril. Yang pertamanya... Kita memang tak sustainable lah, yeah, tak sustainable. Saya rasa uh, the pension bill uh, there was a research recently can balloon up to 100 billion over the next uh, 30 years or so. Hmm. Jadi kalau kita tidak pergi kepada satu sistem lain dan kita dah memang ada sistem uh, ni ada uh, that that uh, that option. It's it's KWSP. Yeah. It's KWSP. So now apa yang kita kena fikirkan adalah Adakah dengan uh, caruman KWSP, you will be uh, as well taken care of hmm. as if you did uh, uh, kalau ambil pencen daripada kuap, pencen kerajaan lah. Yeah. Uh, itu yang kita kena kena bincang. What do you think? Uh, kita kena buat congakkan yep. Untuk lihat sejauh mana ia boleh menghampiri ataupun kokoklah melepasi apa yang akan diterima oleh uh, pencen hmm. uh, sudah tentu kita kena buat andaian andaian yang tertentu berkenaan dengan jangka hayat seseorang kita kena buat andaian tertentu tentang apakah uh, jumlah gajinya di sepanjang kerjaya profesional dia ataupun kerjaya dia dalam penjawat awam hmm. dan dalam uh, dalam bekerja uh, untuk kita tahu okey setiap bulan dia punya caruman berapa dan caruman daripada kerajaan berapa hmm. so bila kita buat congakkan congakkan itu saya tak terkejut andai kata And maybe we should do this maybe in the next episode kita check uh it's going to be a lot of uh, uh spreadsheet work here yeah yeah i'm i'm, I'm i do excel yeah, I you can do PowerPoint, you I do Excel. You're doing it or I'm you're the ask Excel. Iman to do it? I think these things I have to do la. You have to do. It. Yeah, I don't know if okay. we have the bench for Excel yeah. calculations. Yeah. I, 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 from time to time, oh I okay use yeah Excel. yeah. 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 Oh, you, you were an investment banker? From when, time uh, to no time, time. Yeah. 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 I can do peop, uh, PowerPoint oh. as well. Okay, okay. okay. Yeah. Although I yeah. just, you know, farm it out nowadays. <laughs> <laughs> anyway, yeah. What was I saying? Yeah, Why don't you explain what is the summary that we want to do? What ya. what what is it that we're talking okay, about here? So yeah. kalau pencen kita ambil yang mudah dulu, pencen ialah tak silap saya dalam 60% Ya. Yep. Daripada last drawn salary mm. daripada gaji yang mm. terakhir, lebih kuranglah 60%. Uh, untuk caruman EPF, uh, dia akan kita akan carum 11% daripada kita dan majikan dalam dalam kes ni kerajaan akan carum 12%. Yep uh, isunya ialah gaji kita bermula daripada umur contoh 23 tahun, 24 yeah. tahun yeah. Kita mungkin mula dengan gaji RM3,000 lah yeah. Dan kita tamatnya, kukut -kuk lah, boleh tamat jadi gaji dia RM20,000 yeah. Tapi dia punya on the way tu, RM3,000 tu naik jadi RM3,500, jadi RM4,000 yes. So we make certain assumptions, andaian itu, apakah gaji purata dalam tempoh 30 tahun dia bekerja uh, Dan dari situ, kita ambil 25% hmm. atau uh, sorry, 23 dan dari situ kita boleh congak berapakah hmm. uh, simpanan dan juga compounding interest faed kompaun ini mesti melayu apa uh, faedah faedah berganda faedah berganda betul ke eh? dengan andaian ha faedah oh, berganda no. hah that's why i said <laughs> dengan dia pun nak suara dia masuk. <laughs> okey dengan andaian bahawa uh, dividen KWSP ni kalau kita tengok dalam 20 tahun kebelakangan ni dalam 5 ke 6%. Ha yeah. uh, so kita buat andaian-andaian tersebut dalam Microsoft Excel Yes. dan kita akan dapat mungkin satu angka. Ah uh, dan saya yakin antara pendengar-pendengar Berapa -pendengar kita KWSP kan, tahun 2022 tahun 2022 ialah tak salah saya 5.35% untuk conventional. Untuk conventional. Yeah. Syariah mungkin bawah 5%. Hmm. Ah uh, but yeah conventional 5.35 tak salah oh, saya lebih baik daripada ASB. Ya. Yeah. Apada so kalau kita sebut. ada apa pendapatan ekstra, yeah. kalau kita nak buat asset allocation, yeah. tak payah cari orang lain lah. Masuk, masuk dalam IPF yeah. je. Yeah. Yeah. senang. IPF. Senang. That's a uh, not not bad. Not bad. You yeah. just have to accept that you won't be able to withdraw it until you will withdraw it sooner than I can, yeah. Just by Yeah, <laughs> yeah, yeah. Maybe, maybe. But uh, yeah. bukan ada But, uh, ada pengumuman Mungkin akan ada, ya, saya rasa kan? uh, bulan depan hmm. adalah awal bulan depan mungkin pengumuman dividen untuk ah, tahun okay. 2023 uh, okay. untuk KWSP. So kita tengoklah adakah mungkin ada peningkatan daripada 5.35 tahun lepas. Hmm. Uh, kita tengok macam mana. Tapi apa yang KJ bangkitkan itu saya rasa bukan hanya soal pensyen. Tapi berbalik pada Kongres Ekonomi Putera ni soal simpanan lah. Soal yeah. simpanan dalam KWSP pun even if we don't touch the issue of pensions KJ saya rasa memang mungkin ialah ada peluang sebenarnya dalam KEB ni. Eh, yakin it's not too late kalau dia orang mendengar untuk menambah hmm. uh, Sub-cluster ke Talk hmm. about bagaimana Bumi Putera punya simpanan Simpanan dan uh, keselamatan, keselamatan sosial Keselamatan sosial Social Security. boleh diperkasakan yep. uh, Kerana kita tahu daripada pengeluaran KWSP zaman COVID uh, Yang tiga kali itu yep. Kebanyakan besarnya adalah dari kalangan orang Melayu Bumi yep. Dan komuniti hmm. Bumi Putera lah satu-satunya komuniti Uh, yang telah simpanannya telah berkurang yeah. semenjak pengeluaran COVID berbanding dengan komuniti-komuniti lain. So it's getting worse. Uh, jurang antara Bumi Putera dan bukan Bumi Putera dari segi keselamatan sosial itu. Ya, yeah, satu lagi Syaril, balik kepada KWSP ni, Um, saya kata tadi dalam uh, nada yang mengejek saya, yang saya akan uh, keluarkan KWSP saya jauh lebih awal daripada Syaril, hmm. Um, but I think KWSP has announced plans for a third account. Sekarang ni ada account satu, ada account dua. Account satu ni tak boleh sentuh account dua yang apa kebanyakannya yang kena rate itu. Um, tapi ada account tiga yang hmm. nak diwujudkan hmm. yang mungkin berbentuk lebih fleksibel. Maknanya boleh keluar macam tak pasti lah dia, account. dia, punya tak pasti dia punya hmm. exact details tapi I would assume a bit more like a bank account lah. Yeah, that's the point. I imagine that's why they would create a new account tiga lah. Yeah. Yeah, lebih fleksibel untuk pengeluaran yang lebih gerak mungkin. Hmm dan mungkin ini boleh menggalakkan uh, voluntary contribution yang yang lebih dan uh, pengumuman ini sebenarnya telah pun dibuat dalam ucapan belanjawan oleh uh, PMX uh, pada tahun lepas. Hmm. Ucapan belanjawan bagi tahun 2024. But I think coming back to the issue of uh, social security, Cheryl. Uh one yang pertama saya rasa perlu ada perbincangan One about the government pension Yang kedua adalah permekasaan KWSP If I can call it that Sebab KWSP kena sedikit sebanyak recover daripada pandemik uh, Bukan KWSP itself tetapi the accounts hmm. Berapa ramai yang sekarang ni uh, berada pada paras yang sangat-sangat bahaya Di mana mereka tak boleh survive uh, setahun dua pun Selepas uh, mereka sampai yeah. ke usia untuk keluarkan uh, simpanan mereka daripada KWSP. Dan ketiga, for the longer term, um, how do you encourage more people to have uh, a decent nest egg dalam KWSP? I think those are the three things. Hmm. Dan mungkin selepas kerajaan ada sedikit breathing room, uh, katalah dia dapat buat subsidi rationalization, katalah dia berani untuk memperkenalkan semula GST dan katalah kerajaan melepaskan juga Uh, penstrukturan pencen ni supaya sebahagian besar daripada mereka yang dapat auto pension ni uh, tidak lagi layak pergi kepada ke KWSP kalau dia nak simpan pencen pun just for the really uh, lower grade apa government servants yang mungkin hmm. tak ada pilihan lain dan kena bagi pencen uh, seperti mana yang saya sebutkan tadi tetapi uh, untuk top up mereka yang rasa tak cukup KWSP dia is to look at some form of universal state pension sebab di Malaysia coverage untuk pension sangat rendah Berbanding hmm. dengan negara-negara lain Negara lain, ya, negara lain banyak negara ada universal uh, state pension yang diberi Tak adalah besar tapi semua akan dapat hmm. Semua yang berusia 60 ataupun 65 ke atas Kita boleh letaklah 65 ke, Kerana kita boleh kata uh, apa, Jangka hayat Malaysia uh, Lagi tinggi sekarang ni hmm. Akan layak untuk itu So itu juga akan menampung Dari segi keselamatan sosial Ataupun social security Rakyat Malaysia Bukan hanya Bumutra lah Dalam yeah. hal ini Idea-idea uh, yeah. so, yang perlu Dah kena start fikir sekarang yeah. uh, Kerana kerajaan buat Beberapa usaha Kerajaan dulu Kerajaan sekarang Contoh Aisaraan Uh, hmm. Satu skim yang memperkasakan KWSP dengan menggalakkan yes. Untuk kita mencarum secara voluntary hmm. eh, Yang tidak, Aisaraan ni untuk mereka yang tidak uh, bekerja secara formal lah hmm. Self-employed, informal sector Correct, gig workers, all these guys yeah. right um, Tapi ha angka yang tidak ada coverage tu Ataupun sektor informal tu, tak silap saya dalam 7 juta hmm. Tapi yang Aisaraan ni, di mana kerajaan pun bantu carum Baru beberapa ber ratus ribu saja hmm. Daripada bacaan akhir saya maknanya the gap between apa yang perlu di cover dengan apa yang covered even with Aisaraan punya insentif di mana kerajaan boleh mencarumkan untuk you up to 5000 in the entire lifetime uh, dan 500, 500 setiap tahun hmm. pun tak cukup yeah. untuk menggalakkan so something else needs to come in lah. Yeah, I think we have to get real about uh, social protection about uh, savings lah because hmm. uh, kalau kita tak sentuh benda ni Uh, bukan kita nak take away from agenda yang sedia ada dalam KEB dan sebagainya. I think we are putting off uh, hmm. bad news for another, day, another, another generation. generation. Yeah. Dah lah kita ada climate change. Yeah. Dah lah kita ada <coughs> kebangkitan AI dan sebagainya. Hmm. This is uh, dan dah lah kita ada masalah NCDs yang meningkat. Uh, Waktu saya ada di Kementerian Kesihatan kita juga ada masalah uh, savings crisis in the horizon on the horizon a last point KJ and maybe um, another podcast kita family can also talk about this ialah mungkin ramai orang anggap angka-angka yang menakutkan ini iaitu begitu ramai dan majoriti orang berumur 54 55 tahun tak ada pun baki simpanan yang mencukupi dalam KWSP ataupun dalam simpanan mereka angka-angka yang menakutkan ini is still mungkin pada mereka abstract Disebabkan dari, dari segi experience mereka, pengalaman mereka, family akan datang back up. Yeah. But another question to talk about KJ adalah the breakdown of the family unit. Yes. Um, dalam beberapa tempat dan community lah. So maksud saya lah biasanya lah tak cukup duit tapi kita sebagai anak-anak akan jaga orang tua kita. Mm. Hmm. Dan itu telah berlaku dan sedang berlaku dan telah berlaku bergenerasi yeah. Tetapi tak boleh dinafikan dah ada strain, dah ada tekanan kepada andaian itu pun yeah. Dan apabila andaian itu breaks And then this reality of um, low savings Akan benar-benar memberikan kesan yang besar kepada Sosio budaya, kepada masyarakat, kepada keselamatan masyarakat so, Satu lagi Syarul uh, formula itu dia berkesan bila kita ada young population tapi hmm. bila kita dah ada aging population, aging population. kita dah yeah. ada age population nanti bila yeah. orang tua lebih ramai daripada orang muda hmm. so berapa lama orang muda tu boleh sustain orang muda, orang yeah. orang tua ni warga emas ni and so and size keluarga pun dah kecil kan size keluarga dah kecil dia kalau dulu dia ada 3 4 5 anak sekarang ni dia the, the average family is coming down hmm. ada seorang dua saja mungkin tiga So uh, dalam keadaan tersebut agak unfair untuk kita mengharapkan uh, begitu dan balik kepada apa yang saya sebutkan tadi All, uh, if you look at the decumulation phase uh, that's when people retire selepas people uh, bersara uh, populasi warga emas yang menerima government pension ataupun some pension di Malaysia hanya 20% saja hmm. kalau kita tengok negara macam China pun 100% Even Vietnam state and Singapore la. are higher than us. Yeah, yeah, something that's provided for by the state or by some state level entity. The mm. global average is seventy-seven percent. Mm. So, so uh, we wouldn't be doing something absolutely radical here, no, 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 no. We are just bringing ourselves to international yeah. benchmark. Yeah. yeah, we just need the fiscal room. Yeah. We so, and we have to figure out the mechanism, lah. Some other mechanism too. Uh, okay. Everyone has EPF, and then EPF restructures its uh, mm. uh, its account profile. Done. Government tops up. Mm. with something state mm. level pension mm. so I think that's the way forward because yeah. at the moment government pension is draining our OE mm. it's covering a small number of people only and mm. leaving a lot of people uncovered mm. and that's not sustainable yeah okay many many okay. more debates on this I think all right come back after this break Selamat kembali ke episode 84 keluar KJ, uh, KJ ingat tak dulu uh, segala-galanya adalah One Malaysia? Ada kita klinik One Malaysia. Kita satu bangsa, kita satu negara. Kita satu matlamat. Oh. Suara oh. <laughs> Suara out daripada pemilu Oh anyway. Bayang muka bosku <laughs> Okay anyway <laughs> uh, yeah, Okay um, Ya yeah, segala-galanya One Malaysia lah waktu tu uh -huh. Sekarang ni um, Ada Uh, percubaan, percubaan ataupun permulaan untuk mungkin menjenamakan perkara-perkara asas dan perkara-perkara yang akan digunakan oleh kebanyakan yes. rakyat Malaysia yep. sebagai jenama madani hmm. Jenama madani uh, terkini ialah beras madani ke je? Beras putih ah. Malaysia madani to oh, sorry. give it its exact title oh, Okay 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 Yeah. BPMM, BPMM, beras putih Malaysia Madani. Yes. Bagi menggantikan kategori beras putih tempatan SST yep. dan import SSI di pasaran negara ini. So yep. dulu SST, SSI uh, dimaklumkan oleh pengurusi Jawatan Kuasa uh, Menangani Harga Makanan dan kuasa Hidup Menakol, Datuk yep. Said Abu Hussein ni ahli parlimen yang ni. Dia ahli parlimen Bukit 4. Bukit Gantang, ha. uh, asalnya AMNO. Uh, pergi ke bersatu hmm. dan sekarang ni bersat, masih bersatu ya. sebab akta lompat parti tapi sudah mengisytiharkan sokongan kepada PM PMX dan telah pun dilantik sebagai pengurusi jawatan kuasa berkenaan dengan kuasa hidup ataupun nakol. Ha. Nakol. Dia pengurusi jawatan kuasa di bawah nakol kot sebab nakol masih PM kan? I think so. Oh, okay. Ah, okay. Sorry. Sorry. Nakol jawatan... masih... di bawah nakol yeah, yeah, yeah. lah. Saya okay. pun silap baca tadi. Yeah, ya. oh, di bawah yeah, nakol. Yep. Uh, so, Datuk Syed Abu Husin, dia kata Uh, bahawa penetapan harga siling baru bagi beras yang kita sebut tadi beras putih Malaysia Madani uh -huh. berkuat kuasa 19 Februari yes. dan akan berada di pasaran 1 Mac Ya. Yep. Iyalah 10 kg RM30, 5 kg RM15.5 yep. dan 1 kg RM3.5. Okey. Eh isu dia, isu dia waktu diumumkan oleh Datuk Syed Abusin ini, pertama ialah tidak jelas adakah ini bermaksud beras SST dan beras import ni dah tak ada? Ya. Yeah. Uh, and okay, kalau beras import ni tak ada maknanya we just stop import yeah. Dan segala-galanya hanya boleh beli beras putih Malaysia Madani hmm. Isu keduanya ialah kalau ikut harga ni uh, SSI ni uh, RM40 bagi kampit sekampit 10 kilo right. So lagi tinggi daripada RM30 ni lah mm. yeah. Tapi kebanyakan rakyat Malaysia mungkin akan melihat kepada SST bukan SSI. Okey. Uh, iaitu beras tempatan yang sebelum ini harganya 10 kg RM26. Okey. Berbanding yang diumumkan ini 10 yeah. kg RM30. Yeah. Jadi benda ni mengejutkan beberapa pihak termasuk uh, Bos Maiden kita sendiri. Ya, ha. Datuk Amir Maidin. Datuk Amir Maidin. Ya, dia kata adakah ini bermakna tidak lagi ada SST, tidak lagi yes. SSI, beras madani ni beras apa? Ya. Adakah ia beras SST, adakah beras import, adakah beras tempatan, adakah blended Lampo. blended hybrid. Ha. Ha. Maybe ya yeah, maybe blended so dia lagi mahal daripada SST tapi kurang daripada SSI. So dia blended hybrid lah. <laughs> I don't know. Dia tak jelas. Ada grain yang import, ada grain ada yang, yang local. Grain yang local. Don't know. Okay. Mungkin, mungkin who knows. Hmm. Who knows. Who knows. Ya. Yeah. Uh but basically it's more expensive. And the cheapest available one. Okay. So that's the main issue. Ya. Yeah. Tetapi. Yes. Uh, ini adalah uh, satu kenyataan yang mungkin pramatang. Mungkin pramatang Disebabkan dalam perkembangan terkini PMX dalam satu program di Seberang perai yeah. Menegaskan bahawa harga kawalan beras akan dimuktamadkan minggu depan. Yeah. Oh. Uh, so belum confirm lagi lah? So belum confirm. Tapi dia dah umum. Yang si Syed, Syed, Syed Bukit of, Gantang ni okay. Dah, okay. dah umum. Yeah. Dan uh, media sosial... Uh, so, kerajaan, saya tengok media sosial semalam memang puji beras Mandani sam ni. Mm, sampai ke langit lah. Hmm kata ini akan dapat uh, membantu uh, pemborong uh, ni bukan ini akan dapat membantu uh, pesawah. pesawah ini akan dapat membantu pembeli uh, tidak lagi ada confusion, tidak lagi ada dua kategori contoh uh, aku selama ni pun <laughs> mungkin saya tambah yang tu. Uh, but uh, anyway, cerita hmm. di sini adalah uh, premature lah. Hmm. Premature climax dan uh, akhirnya PM terpaksa step in dan kata ok sekejap, relax dulu. Uh, belum lagi finalize hmm. yeah. Dia kata tak boleh rendah sangat tapi saya yakin boleh dikurangkan kalau kita teliti. Daripada mana kontraktor itu bagi kepada siapa Untung berapa dan sebagainya yeah. Kalau rugi tak ada orang nak meniaga beras yeah. Which is betul lah Kalau harga hmm. terlalu rendah tak ada orang akan nak meniaga uh, Tapi ini soal sekali lagi soal komunikasi uh, dan Lebih daripada itu kot penyelarasan komunikasi Penyelarasan keputusan yeah. Penyelarasan keputusan dan uh, Kali uh, ataupun contoh ketiga dalam episod ini Di mana kalau perkara ini berlaku pada zaman dahulu Uh, sebelum November 2022 kena bahan sebakul. Ya. ya. Satu lagi cara dari segi penyelarasan keputusan ni sebab ya kita kita hormatlah jawatan dia sebagai uh, pengerusi kepada satu jawatan kuasa di bawah nakol. Tetapi hmm. uh, apa local standard uh, yang Muhammad Datuk Said Abu Hussein untuk cakap benda ni, bukan patut apa Datuk Sri Mat Sabu cakap pasal benda ni. Sebab hmm. ini melibatkan satu perkara di bawah Kementerian Pertanian. Ya. Ya. So, dia lebih daripada comms, dia juga dari segi dari segi punca kuasa, kuasa. dari segi penyelarasan tugas. Ya. Uh, jadi kita harap yang terbaiklah kita harap bahawa stok uh, terjamin, kita harap harga yang berpatutan, kita harap pesawah akan dibayar pada kadar yang uh, yang munasabah. Hmm. Uh, tetapi kita juga harap uh, policy clarity lah ya. ataupun uh, pelaksanaan dasar yang jelas. Tapi kita tunggu pengumuman daripada, <laughs> daripada yeah. Sama, Sama ada PM ataupun Menteri Sama ada PM ataupun Mak Sabu nanti Ya, yeah. yeah? okay. okay anything else yang kita nak bincang hari ni Sebab banyak juga kita dah bincang Ya yeah, dia okay Mungkin kita ambil kesempatan soal beras madani Dan kemungkinan bahawa harganya lebih tinggi Harga naik daripada beras SST Beras yang sedia ada sekarang ini Untuk bercakap secara ringkas Tentang kenaikan harga barang lah. Ataupun kalau tak bercakap tentang Kenaikan harga barang pun Tadi um, saya dah sebut tentang kenyataan PM mengatakan tak ada lagi orang miskin tegar di hmm. tiga negeri. Hmm. Satu lagi kenyataan yang agak Best. sensasi, yeah. uh, yang hebat dan dahsyat ialah um, bagaimana beliau telah mengatakan bahawa untuk harga barang turun apa dia kena, apa yang kena berlaku keje untuk harga barang turun? Saya pun tengah cari balik statement tu untuk harga barang turun, uh, Perdana Menteri dah kata rompakan hasil negara dihentikan. Hmm, so hentikan rompakan hasil negara dan harga barang akan turun. Ya. Ya. Okay. Pada uh, dia uh, PMX antara lain uh, sebut bahawa Saya quote jadi saya minta kawan-kawan faham mengapa ada case saya tidak mahu tolak ansur hang makilah berbakul-bakul pun seranglah guna apa pun tetapi saya tidak akan bertolak ansur dari perompak. Hmm. Uh, ni maki dan serang siapa yang serang dan maki ni? Dia dia kata jangan serang akulah jangan oh, jangan, jangan ah uh, jangan hang jangan maki aku. Sebab PM dia, lepas tu dia kata PM dia huh? kena tegas. Kalau tegas harga barang turun. Okey. Kalau tegas rompakan dapat dihentikan. Okey. Ya. Yeah. I mean satu nak saya nak defend pmx sikit lah banyak saya defend pmx ni er hmm. uh, kadang-kadang headline macam ni tak helpful lah i i I guess uh, dia I, tak cakap uh, ni lah dia tak cakap harga I, barang akan turun I, I think I understand what he's trying to say yeah? dia dia, dia cakap, kata dua benda yang tak berkait ya yeah, lepas tu dia kaitkan jadi headline harga barang akan turun jika rompakan hasil negara <laughs> dihentikan right tapi uh. kalau tengok actually quote dia macam keje sebut tadi PM kena tegas. Kalau tegas harga barang turun. Kalau tegas rompakkan dapat dihentikan. Ah dia mungkin Itu. benda yang berbeza-beza. Berbeza lah. lah dia bagi dua contoh kenapa ketegasan yeah. dia sebagai PM adalah sangat-sangat hebat yeah. dan penting. Ya, yeah. cuma headline macam ni tak helpful lah yeah. kepada kepada PM. Ya. Yeah. Ya. Yeah. Dan um. dalam keadaan hari ni di mana um, ada disconnect lah Syaril antara Ofis, macam yang kita sebutkan tadi lah kemiskinan hmm. antara official figures dengan apa nama ni dengan reality on the ground hmm. dan benda ni sebenarnya bukan hanya di di Malaysia hmm. saya dapati bahawa ya lah saya dengar podcast daripada peringkat antarabangsa soal disconnect antara official figures dengan apa nama ni reality on the ground ni? Yeah. Dia rasai di tempat lain juga. Yeah. Kalau kita tengok inflasi semakin menurun di Amerika Syarikat, mm. tapi bila dia tanya kepada orang biasa, tanya kepada uh, businesses dan sebagainya, they all say that prices not coming down. Mm. So the same problem is apa berlaku di Malaysia. Lah. Lah. Ha, so dalam hal ini saya rasa yes it's unfortunate, yes the government can do more di Malaysia ni lah, tetapi uh, ada Kalanya juga is not uh, just a Malaysia issue. Ya, yeah, okay, yeah, that's fair. Yeah, uh, that's fair. It's just the, I guess kalau dalam situasi itu, then sesiapa yang jadi kerajaan kena careful dalam posturing dia lah. Yes. Uh, so yes. it has to be, you know, relatable ataupun apa yang kita claim tu tidak too much. We don't yeah. overreach. Yeah. Mungkin, mungkin uh, perompak tu, perompak hmm. tu, bab perompak tu, hmm. dia boleh uh, go easy skala. I see ya. Yeah. Go easy yeah. skala. Yeah. Because daripada pelbagai sudut. Rhetorik ataupun uh, apa argument hujah melawan perompak ni Problematik satu nak kaitkan dengan everyday issue walaupun saya faham where mm. pm is coming from hasil negara telah pun tiris hasil negara pun telah dicuri uh, oleh yang demikian kerajaan tak ada duit untuk uh, menampung kos sara hidup rakyat dan sebagainya so that's where you make the the, the that's where you join mm. the dots mm. tetapi orang tak nampak benda tu Orang tak nampak benda tu yang pertama. Yang kedua, hujah perompak ni problematic for other reasonslah. Dia ya, ya, tak kita tak kita, kita dah, faham. -faham dah, dah dah kupas banyak ya. kali dah. Okey. Okay. Uh, okay. ada satu yang saya nak update uh, berkenaan dengan Aman Malaysia. Hmm. Pengerusi <coughs> eksekutif dan ketua pegawai eksekutif Aman Malaysia Aman Palestin uh, so bukan Aman Malaysia Aman Aman Palestine. Hmm. Berhad Aman Palestin antara tiga lelaki didakwa di mahkamah session hari ini atas 164 pertuduhan pecah amanah menipu dan terbabit pengubahan wang haram berjumlah keseluruhan 39.5 juta ringgit Malaysia 164 lagi besar daripada 47 um, kesalahan pengurusinya telah pun disenaraikan Syaril ini perkara yang telah pun kita sentuh dalam episod-episod sebelum ini di mana bila benda ni berlaku macam satu satu tamparan hebat kepada usaha rakyat Malaysia selama ini untuk memberi sumbangan kepada perkara yang kita rasa ada tujuan dan niat yang murni Hmm. Ya, hari itu kita kata belum lagi kita boleh buat apa-apa tuduhan. Sekarang ni tuduhan pun telah pun dibuat walaupun innocent until proven guilty. Tapi ini adalah satu uh, tuduhan yang berat, ya, satu tuduhan yang berat yang melibatkan bayaran pembelian sebuah rumah, rumah kedai, lot tanah, lot kedai dan juga kereta. Hmm. I mean, tough, tough. Uh, have to justify. Yeah, I mean kita serah kepada proses mahkamah. <coughs> tetapi the credibility of NGO <coughs> yang menggunakan nama seperti Palestin dan sebagainya. Dan saya risau kalau benda ni, ialah uh, didapati bersalah nanti di mahkamah, orang akan fikir dua tiga kali <coughs> sebelum mereka memberi sumbangan uh, kepada apa apa isu ataupun apa apa cause. Yang penting hmm. So The reason I bring this up Is because uh, Sedih lah hmm. Sedih bahawa ini berlaku Marah pun Marah juga uh, Sebab kita masih lagi Tengah bersemangat Kita tengok apa yang Sedang berlaku di Rafah dan sebagainya Mungkin Akan ada usaha Dan kesedaran Untuk menyumbang hmm. Lebih banyak lagi sekarang ni Disebabkan Tindakan tentera Zionis Israel hmm. Menyerang Rafah Tapi Tiba-tiba keluar Isu uh, Aman Palestin Mungkin Apa yang boleh kita Sikit bantu kerjalah mungkin lepas show ni lepas recording ni kita cari NGO NGO yang uh, above reproach ya yeah, yang kita tahu atau yang kita kaji dan kita kongsikan dalam yeah. show kita ya yeah, boleh man yeah. kita cari NGO NGO yang audited dan sebagainya hmm. yang tidak ada masalah yang terbukti <coughs> masih lagi sedang memberi bantuan on the ground di uh, di Gaza, Gaza. Uh, dan uh, kita show kita share dalam uh, note nota Uh, podcast kita Ya yeah? Okay uh, Saya rasa Itu sajalah kot Ya yeah? Nak cakap sikit tentang Apa yang berlaku kat Rafah yeah, Ya maybe <coughs> Minta um, maaf Batuk sikit um, Ya yeah, keadaan yang Yang sangat-sangat Tak ada apa lagi yang mengejutkan lah kot uh, Apa yang Akan dibuat dan Boleh dibuat oleh Rejim zainis dan juga pendukung-pendukung mereka Hmm tapi yang terakhir bagi uh, penonton kita yang mungkin terlepas berita ni saya yakin ramai yang dah baca. Uh, ram, begitu ramai orang Gaza yang terpaksa uh, pergi ke Rafah, selatan Gaza setelah berbulan-bulan dibom, setelah berbulan-bulan janosat. Jadi Rafah ni kalau bukan nak kata tempat yang selamat kan tapi sepaham saya membaca. Dia tempat yang relatifnya selamat lah, secara relatifnya selamat berbanding dengan uh, ataupun kurang bahaya berbanding dengan the rest of Gaza. Tapi Israel tidak teragak-agak untuk uh, meneruskan operasi ketenteraan besar-besaran di Rafah, wilayah paling selatan. Dan saya yakin kita boleh sebut di sini, Matlamat Israel lah untuk kosongkan penduduk Palestin dari Rafah maknanya kosongkan penduduk Palestin dari Gaza lah. sama ada dengan membunuh ataupun memaksa Mesir untuk buka uh, border dan untuk mereka uh, pergi uh, keluar daripada Gaza dan keluar daripada Palestin. Okay. Dalam erti kata lain ini adalah genocide, ini adalah ethnic cleansing, semua terma-terma yang kita dah dengar dan masyarakat antarabangsa kebanyakannya menerima. Inilah yang sedang dilakukan oleh Israel bagi peringkat Malaysia seperti biasa kenyataan MOFA yang tegas menuntut Israel menghentikan serangan itu mematuhi segala peruntukan undang-undang antarabangsa cuma saya nak sebut kat sini lah betapa uh, lemahnya kuasa penguasaan kita dah tahu tapi saya pun masih lagi nak sebut perkara ni apa yang dah dikatakan oleh mahkamah ICJ tempoh hari uh, ternyata langsung tidak memberi kesan walau sedikit pun kepada apa yang Israel nak buat And that's the tragic thing. Yeah, uh, waktu episod ini sedang dirakam uh, akan bermula satu persidangan uh, tergempar di Munich di Germany antara menteri-menteri luar daripada Arab Saudi, Mesir, Qatar, Jordan uh, dan juga daripada Amerika Syarikat, Setiausaha Negara, Secretary of State dan juga United Kingdom, Foreign Secretary David Cameron Uh, bersama dengan menteri daripada rejim Zionis daripada Israel uh, dikatakan bahawa persidangan ini sangat penting sebab inilah medan di mana uh, Amerika Syarikat dan UK antara dua penyokong terhebat dan terdahsyat uh, Israel akan memberi tekanan kepada Israel untuk menghentikan tekanan uh, macam mana? itulah mungkin tekanan yang saya bayangkan sebelum ini adalah tekanan the only thing they understand which is money. Money stop and stop giving arms. money lah. Ya, tapi baru-baru ni kita ah. tengok Senate yeah. Amerika Syarikat telah hmm. setuju walaupun tajuk besar dia adalah duit untuk Ukraine. Ukraine, tapi, tapi ada juga sebahagian daripada duit berbilion-bilion US dollar itu adalah untuk Israel. Hmm. Adalah sikit dia akan bagi kepada civilian humanitarian di Palestine tetapi sebahagian besar dia akan bagi kepada Israel. Hmm. Dan selagi Amerika Syarikat tidak eh uh, apa nama ni selagi mereka syarikat membiayai genocide But that's it that's it so like, as long as americans fund the genocide this thing is not going to stop yeah. uh, dan saya juga risau Syaril sebab dalam kerangka ceasefire ni hmm. uh, saya rasa bahawa ada negara-negara timur tengah yang <coughs> boleh terperangkap contoh Arab Saudi hmm. uh, mereka akan diberi uh, sogokan bahawa okay if katalah Amerika syarikat maklum pada saudi uh, if we can convince israel to stop katalah to stop the genocide mm. then uh, we will need you to prevail upon the other arab countries dan kita nak in return sebagai timbal balas mm -hmm. uh, pengiktirafan uh, israel mm. dan uh, in return for that we will give you for instance Uh, security more security uh, guarantees than civil liberty technology power plant. <laughs> yeah yeah which so, was actually what they want they, that was yeah. the tema balas untuk so i i'm afraid conference ni is a trap also mm america needia they are thinking two three steps ahead mm kan yeah. yeah i don't would you take that deal keje I mean this is I mean, impossible question I, I'm sorry to put you on the spot but yeah. Would I take the deal If I was uh, Saudi Arabia? But you knew By taking the deal You will stop Or yeah, you are contributing uh, To stopping the ta genocide ta tapi, tapi But pada you have to recognize ta Tapi pada masa yang sama Will that deal uh, Have existential effect on me? Maksudnya Adakah sekiranya Saya hmm. uh, terima uh, Deal ni hmm. Iaitu Walaupun ada genjatan senjata, tetapi ia akan melibatkan pengiktirafan Israel mm. dan uh, juga normalisation dengan Israel so soon after this genocide happen. Mm. Adakah itu akan memberi kesan kepada saya di negara saya sendiri, di kalangan rakyat saya? Right, that's what I mean. Mm. So that's mm. what I have to consider. Mm. Yeah, okay, let's see, let's see how it goes okay. to the persidangan tersebut. All right. Okey, good episode. Itu sahaja dan kita akan kembali nanti dengan kapsul khas daripada Syaril berkenaan dengan pilihan raya di Indonesia. Thank you. Thank you.